Former University Malaya Association of New Youth President Wong Yan Ke claimed trial at the Petaling Jaya Magistrates Court on Friday for disobeying a policeman's order during a raid. The offence was allegedly committed at a house in Section 17 Petaling Jaya on November 7th afternoon. The 24-year-old Wong allegedly continued with the Facebook live stream during the raid despite the police order. Police raided the house in connection with a sedition investigation involving the association, which was said to have questioned the powers of the King in national affairs. Kami pada asalnya telah memohon daripada Puan Magistrate untuk memberikan satu bond tanpa cagaran lah, iaitu wang yang kehadir sendiri tanpa perlu untuk mendepositkan sebarang wang ataupun keperluan sebagai seorang penjamin. But we were honestly trying our luck because it's a rarely used or applied section. This section is section 188 of the Kanun Keseksaan seperti saya telah memberikan tadi, iaitu saya baca pertuduhan bahawa kamu pada 7 hari bulan 11, 3.30 petang, bla bla bla, hukuman penjara boleh sampai sebulan ataupun denda yang boleh sampai RM400. As you can see, the section provides a very low hukuman, iaitu penjara yang boleh sampai sebulan atau denda yang boleh sampai RM400 sahaja. Pihak Timbalan Pendapat Raya, and you can confirm with the DPP inside, telah membuka pada tawaran RM7,000. That means the DPP offered bail at RM7,000 dengan alasan it's a high profile case and berkepentingan awam, mempunyai kepentingan awam. So mainly that was the two alasan yang diberikan oleh pihak TPR untuk menawarkan jumlah jamin RM7,000. Of course pihak kami menghujahkan bahawa terlalu tinggi lah, it does not make sense. Wong Yang Ke is a fresh graduate from UN, he's educated, he lives in PJ. And has given his full cooperation sepanjang penyiasatan dalam kes ni, dan pada hari ini pun beliau hadir sendiri. That's the most important part. Dia hadir sendiri dalam kes ni tanpa apa sebarang notice, formal notice daripada pihak polis. Just by WhatsApp, beliau sendiri telah hadir. Masa tu pukul lebih kurang pukul 3 petang, saya menerima satu message daripada pengurusi Yumani, iaitu Robin Yap Wen Qing, yang mengatakan ada satu kumpulan lelaki yang berpakaian bebas dan mendawarkan diri sendiri saat mereka ada pihak polis, dan mereka akan juga menggugat bahawa jika mereka akan pecah masuk ke rumah dia. Jadi waktu saya terima mesej ini, saya terus bergegas ke rumah dia dan ingin mengetahui apa situasi yang tengah berlaku. Dan pada waktu yang sama, sewaktu saya tiba di rumah tersebut, saya dapati bahawa dia ada satu kereta yang bercermin hitam dan tak ada langsung yang dikatakan ada logo polis ke, tak ada. Dia logik di belakang adalah sebab selepas Yumani telah terlibat dalam kontroversi ini, kita dapat tahu banyak tentera-tentera netizen yang di dalam laman mat itu, mereka mengugut juga mereka akan datang mencari identiti ahli-ahli Yumani dan sampai ke rumah mereka dan melakukan apa-apa yang mereka nak. You faham maksud saya? Jadi kita menerima ugutan yang sebegini ini. Jadi saya sangat takut bahawa nyawa dan keselamatan dia akan terancam. Jadi apa yang saya buat adalah merekodkan video untuk memastikan tak ada apa-apa akan berlaku kepadanya, dan juga melindungi saya sendiri juga. Okay. Wong pleaded not guilty to the charges. The court fixed bail at RM1,000 in one surety and February 4th for mention.